Ivan. Kerisauan yang sering mengundang benteng pertahanan pasukan Malaysia. Perhatikan satu tamparan kemas, tidak ada pemain berkampung mengawal di bahagian belakang. Ya, kelihatan di sini kelikaan yang dilakukan oleh pemain pertahanan pasukan negara kerana membiarkan dua pemain Pakistan berada di belakang di far post, dan satu kuisan yang begitu mudah dilakukan oleh pemain Pakistan.